parents and get. Good morning, Principal, Mr. Zora, teachers, parents, and friends. Before I go further, let me introduce myself. I am Ng Han Cheng from Campus 3Red. We are gathered here on this beautiful morning to enjoy our performances by the children of Montessori House of Little Campus and to celebrate our graduation. I, on behalf of all members of Montessori House of Little Campus family, would like to welcome everyone to this hall. Welcome, welcome, welcome. Know that Montessori House of Little Campus has prepared us with our learning life and with confidence. We would like to thank our parents for sending us to this wonderful school. Thank you to the teachers who contributed so much to our journey of learning. Thank you. Yang dihormati Puan Guru Besar Puan Zora, Ketua Pentadbiran Encik Stuart, guru-guru, rakan-rakan serta ibu bapa yang dikasihi. Selamat datang ke Majlis Convocation Tatika Kristal Berkembang 2019. Saya Natalie Cheng Jo-eun dari Kelas Campus 3 Orange akan menyampaikan ucapan pembukaan Majlis pada pagi yang mulia ini. Bersyukurnya kita dapat bersama-sama berhimpun pada pagi yang mulia ini untuk meraihkan Majlis Convocation ini. Untuk pengetahuan kita semua, Majlis Convocation ini merupakan kegiatan yang kita adakan dengan penuh kilang gemilang. Maka Majlis ini turut menjadi tanda penghargaan kepada jasa dan pengorbanan guru-guru. Tidak lupa juga semua ibu bapa dan penjaga yang sama-sama mengasuh dan mendidik anak-anak sebagai persediaan mereka untuk menghadapi alam persekolahan yang lebih mencabar pada tahun hadapan. Tidak dapat dinafikan bahwa tadika ini telah membekalkan alam pendidikan yang baik untuk menjayakan murid-murid menjadi seorang insan yang cemerlang dan berakhlak tinggi. Sekali lagi, saya merakamkan terima kasih kepada pihak yang terlibat, sama ada secara langsung dan tidak langsung, bagi memastikan majlis dan bermakna ini berjalan dengan lancar. Sekian, terima kasih. 校长、各位老师、各位同学以及在座来宾们，大家早上好，我是陈欣怡，来自西区 Orange。我谨代表 Montessori House of Little Campus 欢迎大家出席今天的毕业典礼。我们在这所幼儿园就读了3年。 学习到很多知识和做人的道理，非常感谢父母及老师的细心栽培，今后我们将会好好的学习，不辜负老师对我们的期望，谢谢。